Satu letak depan tak boleh bang? Boleh lah. Bintang ke depan macam tu hari abang pergi. Dia nak duduk sana. Dia nak duduk-duduk sebelah je lah. Pegang, kena pegang ke? Kita cuma 3 boleh duduk. Okey. Terima kasih bang. Apa ni? Abang installment. Lagi satu ambil kat mana? Jadi kat dekat Sengkang. Sengkang. Dia kata nak jumpa sana, nanti ada mesej dia orang tu. Tanya dia dulu. Dia cakap kita dah gerak, dia macam tahu dah. Tengok dia macam ni. Ini kerja, kalau sini boleh taruh 3, kan? Kalau lagi ada satu nak ikut 4, terpaksa... Lepas sini, sana. Mulia. Sekejap bang Kita nak kena defender. Apa? Nah, yang pegang. Okey. Dah boleh? Dah? Ada ankle sih. Ada ankle guard eh? Ambil gambar. Balik kan, balik nak ambil gambar loading.